Perbincangan mengenai sistem pembayaran tol lebuh raya akan disegerakan. Penelitian dibuat sebagai persiapan pelaksanaan sistem kutipan tol tanpa henti MLFF menjelang 2025. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata perbincangan dilaksana dengan Kementerian Keuangan. Selepas dimuktamad, pengguna boleh memilih sistem pelbagai mod pembayaran tanpa bergantung kepada sistem bayaran tunggal. Perbincangan dengan 32 syarikat konsesi serta pemegang taruh lebuh raya diadakan semalam. Datuk Seri Alexander ditemukan selepas majlis perasmian kemudahan pengecas berkelajuan tinggi kenderaan elektrik di kawasan Rehat dan Rawat, Air Keruh, Melaka.